Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Thank you teacher. Nandri Asiria. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Syukran gazilan muallimah. Terima kasih cikgu. Syekh Lawsha. Terima kasih cikgu. Anda bersama Tip Top Channel. Dalam zaman moden ini, guru juga merupakan istilah yang digunakan untuk seorang yang pakar dalam sesuatu bidang. Misalnya, management guru merujuk kepada seorang yang pakar dan handal dalam bidang pengurusan. Bagi saya, kejayaan seseorang murid itu tidak hanya bergantung kepada usaha yang ditunjukkan oleh murid tersebut. Tetapi, usaha dan kegigihan yang ditunjukkan oleh guru itu amatlah penting sekali. Sepanjang latihan, saya juga pernah berputus asa dalam meneruskan perjuangan saya. Tetapi, nasihat dan dorongan yang diberikan oleh guru telah membantu saya dalam meneruskan perjuangan saya dalam perbentangan. Dari itu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu. Saya sayang cikgu. Kejayaan berkumpulan ini bukan terletak 100% daripada usaha pelajar itu sendiri. Usaha dan kegigihan seorang guru itu sebenarnya yang amat penting. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada guru saya kerana telah menceriakan serta menaikkan semangat saya walaupun semangat yang disalurkan itu adalah satu semangat yang tersirat maupun tersurat. Di sini saya juga ingin memberitahu bahawa saya sayang cikgu. Terima kasih cikgu. Dengan kesungguhan yang ditunjukkan oleh dia, saya dapat melangkah ke peringkat yang lebih tinggi dan dapat membanggakan nama dia selaku jurulatih saya dari awal sampai ke akhir. She's like a candle. She's consumed herself to light way for the others. I love you, teacher. Dialah yang menjadikan saya seorang pesilat yang hebat di gelanggang dan di luar gelanggang. Setiap apa yang saya raih, semuanya bermula daripada sokongan cikgu. Walaupun cikgu ni tak pernah mengajar saya, dia tetap memberi sokongan dan semangat kepada saya daripada belakang. Cikgu ni banyak bagi sokongan dalam pelbagai bidang kepada saya. Walaupun saya lebih aktif dalam bidang kurikulum, cikgu tetap menyokong apa yang saya mahukan. Terima kasih cikgu. Merekalah cikgu kami. Selamat Hari Guru. Terima kasih cikgu.